Ada seorang tu imam, guru saya cerita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia baca Quran sampai di satu ayat. Ya Allah cerita tentang unta. Apa ayat tu? Afala yanzuruna ilal ibli kayfa khuliqat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Batu, wa inna minha yatafajjaru minhu al-anhar, ni batu ni di antara sifat-sifat dia takut pada Allah. Mungkin orang kata, eh batu ustaz ni hidup ke? Sebenarnya tuan-tuan, tak ada benda yang mati, semua hidup. Tiang tu hidup, kapek ni hidup, semua hidup. Kereta hidup, cermin hidup, semua hidup. Dalilnya yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Bertasbih semua yang berada di langit dan bumi. Mana semua bertasbih. Cuma kita tak dengar tasbih depa. Hanya Allah yang mendengar tasbih-tasbih makhluk dia. Batu ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia hidup. Lebih-lebih lagi batu-batu bukit. Satu pesan orang tua-tua dulu, kalau kita nak buat batu nisan, masalah Sayyidina Muhammad, ambil batu bukit. Bila kita tanam batu bukit, dia macam kita tanam pokok di atas kubur. Jadi dia bertasbih, dia berzikir, dia memohon ampun kepada orang yang duduk di bawah kubur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, baru ni berlaku peristiwa kepala ayam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, turun memusnahkan kampung-kampung yang duduk di sekitar Gunung Jerai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan tahu, ayam yang banyak-banyak tu main mana? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas kata hujan, hujan lebat. Sebelum ni tak pernah hujan lebat. Sama juga. Sebelum ni hujan lebat macam tu juga, tapi tak jadi macam tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Gunung Jerai tu yang turun, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ayat yang terjun di sekitar dia tu berpunca ayat keluar daripada satu batu. Ada seorang sahabat kita tu, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia nak tahu ayat ni main mana. Dia naik sampai puncak Gunung Jerai tu, Sa'adah Sina Muhammad. Bila naik sampai di puncak Sa'adah Sina Muhammad, ayam tu keluar daripada satu ketui batu yang besar. Sa'adah, betul lah Tuhan kata tu. Jadi ayam yang keluar tu ialah kerana batu tu takut pada Allah, Sa'adah Sina Muhammad. Dan kawan ni, subhanallah, Tuhan nak mulia dia, Sa'adah Sina Muhammad. Dalam duduk-duduk atas batu tergelincir, jatuh Gunung Jerai. Tapi Tuhan tu maha kaya, Tuhan nak tunjuk dah, Tuhan tunjuk dah kehebatan batu yang mengeluarkan ayam tu, Sa'adah Sayyidina Muhammad. Dia jatuh di bawah tu. Eh, ni cerita ni kalau cerita tak masuk akal. Dia jatuh di atas tanah yang lembut, Sa'adah Sayyidina Muhammad, dia tak patah apa pun. Kawan dia yang nak sekali dengan dia telefon ambulan. Bila ambulan mai, tengok duk mandi elok pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, tu yang kata masalah Sayyidina Muhammad, batu yang keras tu pun boleh mengeluarkan ayat kan takut pada Allah, masalah Sayyidina Muhammad. Manusia ni kadang-kadang lebih keras hati daripada batu. Tak boleh menangis. Sampai ni hari ni 17 Ramadan dah, dia duk tak boleh menangis lagi. Berarti hati dia keras. Jadi takkan kita nak bagi jadi hati kita macam tu. Macam mana cara nak lembutkan hati? Baca Quran. Quran ni kena baca gila-gila. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang kita ni nak bagi menangis susah juga. Memang susah. Tapi yang paling mudah sekali, baca Quran. Baca, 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 baca. Sampai hati kita waktu tu dia lembut, selembut-lembutnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Ketika tu katakan rasa, rasa macam mana Al-Quran? Tuan-tuan kan kita pernah dengar, selalu dengar Imam Sudais jadi imam. Imam Sudais ni, dia jadi imam, dia pada saya, dia nak teriak lah. Dia nak menangis lah. Tujuan, dia angkat takbir tu, dia nak menangis lah. Pasal apa? Sebab dia Ahlul Quran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab itulah, para-para sahabat Nabi, para awliya Allah, maka mudah mengalir ke air mata. Sebab satu ya, Al-Quran. Ada seorang tu imam, guru saya cerita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia baca Quran sampai di satu ayat. Ya Allah cerita tentang unta. Apa ayat tu? Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Tu imam ni dia buta. Bila Allah menyapa dia, ayat yang dia baca tu, dalam sembahyang dia baca ayat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apakah mereka tak tengok bagaimana unta diciptakan? Ketika tu dia tak tahan hati, dia menangis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia buta. Dia tak boleh tengok macam mana Allah cipta unta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah mencipta unta ni luar biasa. Unta ni binatang yang dia boleh kunyah duri tanpa melukakan mulut dia. Sallallahu alaihi wasallam. Dia berhenti di wadi, dia kunyah-kunyah duri-duri tu tak melukakan mulut dia. Tu dia antara tanda kebesaran Allah yang Allah cipta pada makhluk dia. Dan dia boleh berhari-hari berjalan di padang pasir sallallahu alaihi wasallam tanpa minum air sebab dia sudah ada tangki air atas belakang dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Unta ialah binatang yang turun terum duduk seperti mana kita lipat kaki dalam sembahyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Unta ialah binatang yang sangat baik, yang sangat soleh sebab dia binatang yang sangat sabar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Unta binatang yang sangat baik, yang sangat soleh sebab dia sangat cemburu. Binatang unta ni dia tak macam kucing. Kalau dia nak macam bercengkerama dengan bini depan-depan orang, jadi unta tak. Unta ni dia bab sorok-sorok Sa'adah Sina Muhammad. Tapi jangan siapa-siapa cuba cari nak mengendap dia. Kalau cari-cari nak mengendap, tengok dia buat apa dengan bini dia, dia tahu, dia digan, dia kejar. Kejar tu sampai dia bunuh pun dia bunuh. Dia binatang yang sangat cemburu. Sekali tu cerita guru saya, Sa'adah Sina Muhammad, binatang unta ni dia kejar satu orang yang mengendap dia, tak dapat. Tapi satu hari dia dapat. Dia jumpa, dia kenai. Dia bunuh orang tu. Jadi subhanallah, habislah binatang yang Allah cipta, yang duduk di sebelah tanah Arab, yang Tuhan sebut, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat.